Hai semua, hari ni kita nak buat satu minuman yang cantik sangat warna dia. Nama dia Butterfly Apple Fizz. Gabungan apple hijau dengan bunga telang, lepas tu ada sparkling, memang nampak premium tapi sebenarnya senang je nak buat. Jom kita start. Mula-mula kita potong apple, buang biji dia, lepas tu kita masukkan dalam blender. Tambahkan sedikit gula batu, yang ni optional ya. Kalau tak nak manis sangat, boleh skip je. Sekarang kita tuang sedikit air sparkling, lepas tu kita blend sampai halus. Sementara tu kita buat air bunga telang dahulu. Ambil gelas, letakkan bunga telang kering, kemudian tuang air panas biar dia rendam sekejap supaya warna biru tu keluar cantik. Sekarang kita nak sediakan minuman dia. Ambil gelas, masukkan ais batu sampai penuh, tuang jus apple yang kita blend tadi. Lepas tu kita tambahkan air Spritz Sparkling Nature Mineral Water sampai penuh. Sparkling dia memang buat minuman ni rasa lagi fresh dan ringan. Air sparkling ni zero sugar dan zero calorie, so tak perlu nak risau. Sekarang tuang air bunga telang di atas dia. Lepas tu kita parahkan 2 biji limau kasuri, tambah 2 biji asam boy bagi rasa manis masam sikit. Last sekali kita letak daun pudina, dah pun siap. Now kacau sikit sebelum minum. Yang best minuman ni bila limau kasuri kena bunga telang, warna dia akan bertukar dari biru ke purple kebiruan. Memang cantik sangat dalam gelas. Rasa dia pun fresh dari apple, ada masam manis sikit daripada asam boy dan sparkling dia buat dia lagi refreshing. Jangan lupa try resepi ini, selamat mencuba.